Okay guys, finally Apple dah pun melancarkan iPhone SE 2020. So dengan rumours yang berlaku sebelum ni dan banyak video aku buat mengenai iPhone 9 kan. Alright, kita back to the point. iPhone kali ni hadir dengan rekaan memang sebiji macam iPhone 8, memang sama exactly, boleh dikatakan 95% sama macam iPhone 8 punya rekaan. Tapi perbezaan yang paling ketara untuk iPhone 8 dengan iPhone SE 2020 adalah pada logo Apple pada bahagian back panel tu lah. So untuk iPhone SE 2020 dia punya logo Apple tu ditengahkan sikit, tapi untuk iPhone 8 dia punya logo Apple tu ke atas sikit. So itu adalah perbezaan yang paling ketara. Overall memang sama, tak ada beza pun. Tapi yang paling ketara adalah spesifikasi yang ada pada iPhone SE 2020 kalau kita nak bandingkan dengan iPhone 8. Dia menggunakan A13 Bionic macam apa yang digunakan pada iPhone 11 series. Dan of course in terms of performance kita pun dah tahu macam mana, memang sangat-sangat baik. Kita pun tahu yang A13 Bionic adalah chipset yang paling berkuasa untuk smartphone yang ada pada dunia sekarang ni, kalau kita nak bandingkan dengan Snapdragon ataupun Exynos ataupun Kirin lah. Tapi kekurangan kat sini aku nampak dia masih mengekalkan skrin bersaiz 4.7 inci, which is sangat-sangat outdated untuk tahun 2020, dengan Retina HD yang masih mengekalkan Touch ID untuk iPhone SE kali ni. So exactly in physical looks memang sama macam iPhone 8 lah kan, dengan resolusi 1334 darab 750 pixel yang juga mempunyai True Tone display, ada haptic touch, ada fingerprint resistant, allohobic coating, ada display zoom dan reachability lah. So itu antara spesifikasi dari segi skrin dia lah. Dan apa yang aku nampak dengan iPhone SE ni adalah dia memfokuskan pada pengguna iPhone 5S, pada pengguna iPhone 6, pada pengguna iPhone 7 dan pada pengguna iPhone 8. Itu terpulang pada individu itu sendiri, sebab kalau orang tu tak kisah dengan saiz skrin sekecil itu dan menginginkan performance yang mantap untuk skrin besar 47 inci, maybe okay. Badan untuk orang yang dah biasa dengan skrin besar, aku rasa susah lah nak accept dengan size skrin sekecil itu kan. Maybe dia boleh gunakan phone tu sebagai second phone untuk kerja ke ataupun untuk apa-apa dia nak buat lah. Seterusnya iPhone SE ni juga ada IP rating 67 yang mempunyai dust, splash and water resistant yang mampu bertahan dalam 1 meter dalam masa 30 minit macam tu. Tapi bagi aku personally, aku tak saja untuk korang suka-suka bawa masuk dalam air ataupun untuk korang suka-suka macam basuh pinggan kan iPhone tu. Walaupun dia ada IP67 rating, kalau korang tak sengaja terkena air ke apa, aku rasa tak ada masalah sangat lah. Tapi kalau korang memang sengaja nak bawa masuk dalam air ke, nak masuk berenang ke apa semua, aku rasa itu risiko pada diri sendiri, sebab Apple memang tak cover warranty untuk water damage. So kalau korang bawa masuk dalam air dan iPhone tu masuk air, so itu korang kena repair sendirilah. Seterusnya untuk tahun 2020, satu kamera satu kamera. iPhone SE hadir dengan satu kamera 12 megapiksel dengan aperture f1.8. So dia masih ada fungsi bokeh macam fungsi kamera yang ada pada iPhone XR. So basically untuk fungsi kamera dia quite better than iPhone 8. So iPhone 8 memang tak ada fungsi portrait, tapi untuk iPhone SE ni ada fungsi portrait mode. Tak silaku dia hanya akan kesan untuk manusia saja. So kalau korang fokus pada haiwan memang tak boleh lah untuk portrait mode, tapi kalau korang fokus portrait mode tu pada manusia, so dia baru akan detect bokeh tu. Satu kamera iPhone SE ni juga mampu merakam video 4K dengan 60 fps. So dia tak ada fungsi macam apa yang ada pada iPhone 11 macam night mode ataupun slow fi ke apa semua, memang tak ada untuk iPhone SE, sebab basically untuk iPhone SE ni memang sangat-sangat basic. Manakala untuk selfie kamera dia menggunakan satu kamera juga dengan 7 megapiksel f2.2 aperture. Selfie kamera dia masih ada portrait mode dengan fungsi bokeh dan depth control untuk dia punya selfie kamera, dan kamera utama pun actually ada depth control juga. So that's good for iPhone SE. Okay, forgot to mention untuk rakaman video dekat kamera utama dia menyokong cinematic video stabilization 4K, 1080p dan 720p. So tak shaky sangat lah kalau korang record video 4K ataupun 1080p untuk kamera utama dia. Dan juga untuk kamera selfie dia juga menyokong cinematic video stabilization sehingga 1080p dan 720p juga. Untuk pengecasan iPhone SE ni, Apple claim yang dia mampu menyokong sehingga 18W adapter or higher dengan sold separately. So aku jangkakan yang dalam kotak jualan Apple tak akan bagi 18W fast charging. Maybe dia akan bagi 5W saja dengan USB kabel biasa. Akan bagi 5W saja dengan USB kabel biasa. 5W saja. So itu apa yang aku dapat jangkakan sekarang ya.
biasalah Apple kedekut kan. Walaupun iPhone 11 dengan harga 3,000 lebih, tapi dia masih 5 watt kot untuk iPhone 11. So untuk iPhone SE dengan harga 2,000, aku rasa still 5 watt lah. So kalau korang nak fast charging untuk iPhone SE ni, korang kena beli charger yang lain lah. Untuk bahagian bateri pula, aku tak sure berapa miliampere dia punya kebesaran, sebab Apple tak ada tulis dekat sini dia punya specs untuk bahagian bateri. Tapi dia claim yang video playback up to 13 hours, untuk video playback stream up to 8 hours, manakala untuk audio playback up to 40 hours. Aku tak sure berapa daily usage dia mampu bertahan ataupun berapa miliampere, tak ada, aku tak sure lagi sekarang ni sebab tak tulis. Apple juga claim untuk iPhone SE ni dia mampu mengecas dari 0 ke 50% dalam masa 30 minit saja untuk fast charging 18 watt dan ke atas. So itu adalah something yang agak okey, tapi apa yang aku nampak kat sini, bateri dia mungkin akan kecil. Aku jagakan maybe sekitar 2000 lebih miliampere macam tu. So kita tengok nanti macam mana untuk miliampere bateri dia besar mana, kita just nantikan. Untuk iPhone SE ni juga ada support dual SIM, which is korang boleh letak SIM physical dengan korang boleh gunakan eSIM. So bukan dual SIM physical lah, satu eSIM dan satu SIM physical nano. So macam biasalah. Untuk iPhone SE ni juga hadir dengan 3 pilihan storage, iaitu 64GB dengan harga RM1,999, 128GB dengan harga RM2,199, 256GB dengan harga RM2,699. So kalau korang tanya aku dengan harga tu, dengan specs yang ditawarkan, dengan design yang kecil, bagi aku susah lah nak jawab. Kalau korang seorang yang menggunakan flagship ataupun tak kisahlah Android ataupun iPhone yang terkini, aku rasa maybe dia agak pricey dan maybe dia macam kurang sesuai lah untuk nak digunakan pada tahun 2020 in terms of price and then dia punya specs. Badan untuk pengguna iPhone yang lama dan beberapa individu yang rasa berbaloi untuk harga dia, dengan chipset A13 Bionic, bagi aku maybe sesuai lah. Untuk yang biasa dengan flagship Android, maybe banyak pilihan pun lain yang ada di luar sana yang lebih bagus in terms of specs berbanding dengan iPhone SE. Tapi untuk pengguna iPhone 6, iPhone 7, iPhone 8 ataupun iPhone 4S ataupun iPhone SE yang lama tu, maybe iPhone SE yang baru ni sesuai untuk korang nak upgrade lah. So itu adalah dia punya target market dia yang aku nampak kat sini. So dia bukan fokus pada pengguna flagship, tapi aku nampak dia lebih memfokuskan pada pengguna mid range ataupun phone-phone yang lama lah. Ok, sebelum ni kita pernah dengar mengenai rumours pasal iPhone 6 Plus, dan aku tak rasa Apple akan lancarkan iPhone 6 Plus, memandangkan dia dah lancarkan iPhone SE dengan saiz 47 inci yang kecil ni. Maybe akan keluar dan kemungkinan besar tak keluar. So kita just tengok macam mana Apple planning. Setakat ni aku tak nampak Apple ada tunjuk bila dia akan dijual di Malaysia, dan dia tulis kat sini currently unavailable. Maybe kita akan nampak by this week ataupun by next week lah untuk pembelian. Tapi aku jangkakan maybe by next week lah Apple akan buka pembelian di Malaysia. Apapun, aku harap video ni bermanfaat untuk korang semua. Kalau ada sebarang pertanyaan ataupun sebarang pendapat, korang boleh nyatakan dekat bahagian komen, dan jangan lupa untuk follow Twitter dan Instagram aku. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi lain video. Assalamualaikum. Okay, aku sebenarnya bukan excited sangat dengan iPhone SE ni. Aku just macam puas lah, sebab apa video yang aku buat sebelum ni, aku rasa macam betul lah kan rumour-rumours yang aku buat dalam video sebelum ni. So aku just puas dengan benda tu je. Sebenarnya aku tak berapa excited sangat dengan iPhone SE ni. So ya, iPhone SE kecil. Aku rasa macam kat tahun 2018 lah. 2018, aku rasa 2017 iPhone 8 dengan 8 Plus. Yes, 2017 kan. 2018 iPhone XS, XS Max. 2019 iPhone 11 Pro. 2020 iPhone SE dengan saiz 47 inci. Saiz 47 inci, saiz 47 inci dengan satu kamera. Touch ID. Touch ID. Okay, Touch ID memang boleh digunakan masa PKP ni, lagi kalau orang yang pergi keluar pergi kedai kan, sebab pakai mask. So pakai mask kalau nak pakai iPhone 11 ataupun iPhone 11 Pro, tak detect. Tak kena buka mask, lepas tu nak kena scan ataupun nak kena pakai passcode. Tapi untuk untuk Touch ID just boleh access macam tu ya, Touch ID. Aku rasa macam Apple sesuai keluarkan iPhone SE ni masa PKP ni kan. So orang boleh guna masa tengah pakai mask, just pakai Touch ID. Lawak apa ni siap? Apa aku buat lawak ni? iPhone SE. Nope.